Saya ingin persilakan yang Muhammad Datuk Muhammad bin Al-Amin uh, untuk pertanyaan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih Yang Berhormat uh, Datuk Speaker. Soalan saya yang pertama. Terima kasih persilakan uh, yang YB Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih atas soalan Ali yang Muhammad. Untuk makluman Ali yang Muhammad, pihak kerajaan sentiasa berusaha dalam melaksanakan pelbagai inisiatif bagi meningkatkan liputan dan kualiti perkhidmatan jalur lebar di seluruh negara dan ini termasuklah di Sabah. Status peningkatan liputan perkhidmatan di kawasan berpenduduk di Sabah adalah seperti berikut. Saya sebutkan untuk tahun 2017, 2019 dan suku pertama 2020. Liputan 2G pada tahun 2017 ialah 87.1%, liputan 3G 81.6%, liputan 4G 54.3%. Pada tahun 2019, liputan 2G ialah 88.3% Liputan 3G 85.1%, liputan 4G 60.2%. Bagi suku pertama tahun 2020, untuk liputan 2G 88.3%, liputan 3G 84.07%, liputan 4G 71.7% peratusan liputan 2G dan 3G yang sedikit menurun adalah disebabkan oleh penyusunan penyusunan semula rangkaian bagi penyediaan perkhidmatan 4G. Yang saya katakan tadi ya meningkat daripada 54.3% pada tahun 2017 kepada 71.7% pada 71.7% pada suku pertama tahun 2020 peningkatan ini adalah hasil daripada pelbagai inisiatif yang telah dilaksanakan termasuklah di Parlimen Kimanis. Sehingga kini sebanyak 472 menara komunikasi telah siap dibina manakala 71 menara masih dalam peringkat pelaksanaan di Sabah. Daripada jumlah tersebut sebanyak 4 menara komunikasi telah siap di Parlimen Kimanis dan dijangka telah dibangunkan di Parlimen Kemanis dan dijangka siap menjelang suku tahun pertama tahun 2021 Ini termasuklah penaik tarafan sebanyak 1,163 stesen pemancar di Menara Komunikasi sedia ada di Sabah dan 34 daripadanya adalah di Parlimen Kemanis Manakala bagi perkhidmatan jalur lebar talian tetap pihak kerajaan sedang melaksanakan projek jalur lebar pinggir bandar SCBB dan projek jalur lebar luar bandar RBB yang menyediakan kemudahan jalur lebar berkelajuan tinggi di kawasan pinggir bandar dan di luar bandar di seluruh negara. Lebih 48,000 sambungan telah tersedia melibatkan penaik tarafan 41 ibu sawat di Sabah, manakala 924 sambungan masih dalam peringkat pelaksanaan yang dijangka secara dijangka siap secara berperingkat pada tahun ini. Daripada jumlah tersebut sebanyak 320 sambungan tersedia di Parlimen Kimanis. Di samping itu bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan jalur lebar talian tetap, inisiatif penaik tarafan rangkaian berasaskan tembaga kepada rangkaian gentian optik akan dilaksanakan di mana sebanyak 43879 pelanggan di Sabah akan dinaik taraf dalam tempoh dua tahun ini termasuk 595 pelanggan di Parlimen Kimanis. Soalan ini Tuan Yang betul dia panjang, dia ada bahagian kedua, izinkan saya sambung. Bagi ujian teknologi 5G, setakat ini memang belum ada tawaran dan permintaan di Sabah. Kalau ada, kita akan bekerjasama. Dengan rangkaian pada waktu yang sama, KKMM melalui agensi seperti Malaysia Digital Economy Corporation MDEC juga menawarkan program inklusiviti digital bagi memberi manfaat kepada semua golongan termasuk di bandar dan di luar bandar. Ada dua program sebagai contoh. Yang pertama ialah program perkhidmatan e-dagang setempat atau ringkasnya PEDAS dan e-rezeki. Pedas merupakan sebuah inisiatif MDEC yang dijalankan khas untuk menyelesaikan masalah perusahaan kecil dan sederhana PKS dan usahawan mikro di luar bandar yang mempunyai kekurangan akses kepada pengetahuan dan panduan untuk memperkembangkan perniagaan di dalam platform e-dagang. Manakala e-rezeki adalah program untuk orang awam khususnya golongan B40 bagi menambah pendapatan tambahan melalui kaedah crowdsourcing dan sehingga kini MDEC dan KKMM dan SKMM telah melatih pengurus di tiga pusat internet desa dan 27 pusat internet yang lain yang berperanan sebagai wakil e-rezeki di Sabah. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Um, persilakan Yang Berhormat Datuk Muhammad Alamin untuk ya, soalan tambahan pertama. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri atas jawapan yang panjang lebar tadi dan saya mendengar ada lebih kurang 34 menara terima kasih telah pun dibina di, di Sekimanis dan ada beberapa lagi akan ditambah. Jadi saya merasakan bahawa ini sangat diperlukan ya, untuk ditambah kualiti dan juga uh, liputannya. Dan uh, soal uh, 5G ini Yang Berhormat Menteri menurut Institut Penyelidikan Ekonomi uh, Malaysia uh, di mana peringkat domestik pelaksanaan teknologi 5G ini dijangka menyumbang sehingga lebih 12.7 bilion kepada ekonomi negara antara tahun 2021 dan tahun 2025 dan ianya dijangka menjana 39 pekerjaan baru. Soalan teman saya yang berhormat menteri, apakah strategi kementerian dalam memastikan sasaran untuk mencapai garis dasar 98% liputan jalur lebar di kawasan berpenghuni menjelang tahun 2023 dengan kelajuan jalur lebar minimum pada kadar 30 MB per second supaya 5G ini dapat dilaksanakan secara efektif di seluruh negara terutamanya di kawasan luar bandar di Sabah dan Sarawak. Mereka perlukan ini untuk menjalankan aktiviti harian mereka dan juga perniagaan mereka mungkin. Terima kasih. Terima kasih, En. Muhammad. Silakan En. Menteri. Uh, tuan dan Pertua, ada ada beberapa perkara di sini Yang pertama ialah kos untuk kesalinghubungan ini uh, Kos untuk kesalinghubungan untuk capai 95-96% Daripada kawasan yang berpenduduk Itu lebih murah daripada kos untuk menyambung dengan izin the last mile untuk 2 hingga 4% kawasan berpenduduk kerana kedudukan geografi dia. Ah atau dengan kata lain untuk mencapai 98% misalnya daripada 90 katalah dari 94% kos yang 4% di hujung itu itu 5 6 kali ganda lebih tinggi daripada kos per kapita Uh, bagi yang 94%. Ini kerana kedudukan geografi. Oleh demikian, isunya sebenarnya bukan isu 5G. Isunya ialah mengoptimumkan uh, pelaksanaan 3G dan 4G. Contoh yang terdekat dan terbaru ialah di Cini. Kebetulan ada pilihan raya kecil di Cini. Kita buat siasatan tentang uh, capaian internet di sana, kita dapati bahawa uh, ada tempat yang ada konektiviti, uh, ada yang tidak. Tetapi apabila kita bincang dengan syarikat-syarikat uh, telekomunikasi, sebenarnya boleh uh, di-roll di out dan sampai ke hampir seluruh kawasan luar bandar seperti di sana, di sini, di dengan menggunakan uh, 3G dan 4G saya tidak mengatakan kita tak nak buat uh, 5G yang saya maksudkan ialah kita roll out betul-betul uh, kita nilai semula uh, kedudukan uh, 3G dan 5G sebagai contoh uh, tuan yang di pertua ada yang ada istilah squatting uh, di mana ada setengah-setengah telco yang dia ada broadband ada spectrum Uh, yang diberikan kepada mereka tetapi mereka tidak dengan istilah dengan izin fully lighted yang menyebabkan uh, hubungan itu tak berlaku. Jadi benar uh, kita akan tetap mengadakan uh, roll out 5G tetapi kita harus buat masa ini buat masa ini kita mesti mengoptimumkan uh, 3G dan 5G tapi seandainya ada tawaran dari kerajaan Sabah Uh, untuk mengadakan apa yang dipanggilkan pameran teknologi, uh, percubaan seperti dilakukan di beberapa tempat di Semenanjung, kami bersedia untuk bekerjasama. Kangar, Speaker. Kangar bangun dulu. Uh, Tuan. Yang berhormat, Kangar dulu. Sebelah sini dulu. Ini hal sabar, Datuk Pertuan. Terima kasih, Speaker. Ya, tapi... Dia kena bagi pemangkang lah lepas ha, kerajaan tanya. Yalah, ini hal sabar takkan Kangar nak campur. Yalah, ha, tapi sebelah ha, sini dulu. Tak, liputan 5G ha, ini tak silakan, kira silakan, Sabah Silakan, silakan. Hal Sabah pun nak campur kah? Okay. Silakan. <laughs> liputan 5G ini dia tak kira Sabah Okey, saya setuju dengan jawapan menteri bahawa kita patut mengoptimumkan 3G dan 4G dulu dan kalau kita tengok dalam keluk resapan inova inovasi ataupun uh, uh, diffusion uh, innovation diffusion index uh, uh, keluk uh, kita tahu bahawa sebenarnya kalau daripada 2018 ni ramai orang bercakap tentang 5G sedangkan uh, teknologi 3G dan 4G pun kita masih lagi uh, belum cukup sempurna jadi soalan saya mengenai teknologi 5G ni, apakah jaminan yang boleh diberikan oleh kementerian bahawa teknologi ini seharusnya bermula di semua sekolah terlebih dahulu. Kerana mereka lah yang akan menjadi kumpulan yang pertama dan yang paling terdedah untuk menggunakan 5G. Kalau kita tak dapat kepada semua kawasan, sekurang-kurangnya di sekolah ataupun institusi pendidikan di peringkat lebih tinggi. Terima kasih, Mohd. Silakan, Mohd. Uh, terima kasih, Tuan Yang Dipertua. <coughs> Ada dua perkara di sini. Uh, pertama ialah kita tidak boleh kata kita kena bermula di sekolah dulu. Saya faham uh, maksud uh, yang berhormat sebab penggunaan di sekolah itu terutama dengan pengalaman kita uh, dengan pandemik COVID-19 ini menunjukkan memang uh, itu suatu kawasan yang perlu diperbaiki. Namun sebenarnya di sekolah dah ada sistem Bestari Net yang perlu dilakukan sekarang ialah mengoptimumkan yang itu dulu. Dan ini cerita detailnya boleh kita bincangkan kemudian. Tetapi kalau di sekolah persoalannya kita harus selesaikan apa yang sedia ada. Perkara yang kedua ialah apabila kita bercakap soal sekolah, Menteri Kanan Pendidikan pun ada dalam Dewan Yang Mulia ini. Isunya sahaja, isunya bukan sahaja akses pula. Isunya juga ialah peranti. Jadi ini juga satu perkara yang sedang kami fikirkan bagaimana untuk kita mengatasi dan menangani masalah kemampuan pelajar-pelajar terutamanya golongan yang berpendapatan rendah untuk menggunakan secara optimum apa namanya ICT sebagai kaedah pembelajaran. Terima kasih. Minta, minta asyik, Pertuan, minta satu. 30 saat Yang Mohd. Ya. Terima kasih Mohd Menteri. Kita sedar bahawa capaian jalur lebar ini khususnya di Sabah memang menjadi masalah. Saya kadang-kadang malu berbicara soal 5G sedangkan 4G 3G pun kita tak boleh optimumkan. Kita dalam perjalanan bercakap 4G tiba-tiba down 2G. Jadi kita menuju negara maju, apakah kementerian berhasrat untuk apa ini menyimpan data-data setiap negeri berapa sudah capaian yang boleh dioptimalkan berapa tidak sebab ini penting untuk rakyat baru-baru ini di Kuta Merudu sampai seorang pelajar memanjat pokok kayu mencari poji tapi dia jumpa tuji juga terima kasih yang hormat silakan yang hormat terima kasih tuan dan ibu ketua dari segi capaian uh, liputan uh, 4G purata nasional ialah lebih kurang 88.9 uh, kalau saya tak silap ingatan uh, berbanding dengan Sabah 71.7 Ini memang ada ada gap ada uh, dengan izin dan ini perlu kita uh, perbaiki. Dua perkara juga uh, yang Muhammad. Yang pertama ialah memang uh, kita faham uh, masalah yang berlaku itu. Uh, ialah soal pelajar uh, cerita yang pula tu saya tak nak debatlah uh, kes itu. Yang kita nak lakukan uh, seperti saya katakan tadi ialah kita nak optimize 3G dan 4G. Kedua ialah di Sabah ada 115 uh, pusat internet yang di bawah kelolaan uh, SKMM. Yang ini kita sedang uh, cuba untuk upgrade sebab pusat internet ini dia ada dua fungsi. Satu fungsinya ialah dengan menyediakan apa namanya kandungan seperti pedas, seperti e irizki, seperti idagang e dan sebagainya. Tetapi dia juga boleh menjadi uh, satu daripada wahana sementara untuk uh, soal konektiviti ini. sebab di banyak pusat internet tuan ini petua uh, ramai orang yang datang menggunakannya sebagai saya kata. Uh, Uh, wahana untuk mereka mendapatkan konektiviti dalam pada tempat-tempat uh, yang lain di rumah dan sebagainya. Bahkan ada pelajar-pelajar sekolah yang suka datang ke pusat-pusat internet uh, untuk buat kerja mereka kerana uh, di sekolah mereka ataupun di rumah mereka mereka tidak mempunyai konektiviti uh, yang baik masih. Terima kasih kepada Pak Seri. saya silakan